Okey, sekarang kita masuk pergerakan dan pertukaran gas di dalam badan manusia. Okey, sebelum ni kita dah belajar proses hembus nafas dan tarik nafas. Jadi ini adalah sambungan kepada proses tarik nafas dan hembus nafas. Jadi bila kita tarik nafas, kita menyedut udara dan oksigen yang ada dalam udara tadi akan masuk dalam badan kita. Dan bila kita hembus nafas, kita mengeluarkan karbon dioksida dari badan kita. Jadi bagaimana proses pertukaran oksigen dan karbon dioksida berlaku dalam badan. Jadi ini sekarang tajuk akan menerangkan bagaimana berlakunya pertukaran gas karbon dioksida dan oksigen. Okey, bila kamu sedut, sedut nafas, jadi udara sedutan akan masuk ke dalam peparu dan di hujung peparu ada alveolus. Jadi udara yang kita sedut tadi akan masuk dalam alveolus. Jadi ini adalah struktur alveolus. Jika kamu nampak di sini, dia buat bentuk gini. Ini adalah satu sel. Ini adalah sel-sel badan. Jadi sel adalah benda yang paling unit asas dalam badan kita. Jadi yang paling kecil dan paling nipis. Ini adalah alveolus. Jadi bila udara masuk ke dalam badan, oksigen akan diserap ke dalam darah. Dan karbon dioksida akan diserap semula ke alveolus untuk dihembus. Sekarang kita lihat. Jadi katakan ini adalah alveolus. Jadi ini adalah salur darah kita, kapilari darah. Jadi kapilari darah adalah yang paling kecil. Dia bersambung dengan salur darah. Nanti kamu akan belajar berkaitan dengan salur darah dan sebagainya. Jadi darah yang tak ada oksigen. Jadi darah yang tak ada oksigen yang telah digunakan oleh badan kita akan masuk melalui sini. Jadi di sini yang color warna biru ini adalah darah yang mengandungi sedikit oksigen dan tinggi karbon dioksida. Sekejap. Darah yang di sini, darah yang masuk dari sebelah sini adalah darah yang mengandungi oksigen rendah, dan karbon dioksida tinggi. Jadi di sini, yang masuk dari sini oksigen O2 adalah rendah, CO2 karbon dioksida adalah tinggi. Jadi bila sampai di sini, sampai bertemu dengan alveolus, di sini karbon dioksida yang tinggi. Di sini pula bila kita sedut nafas, bila kita sedut nafas di dalam alveolus, oksigen tinggi, karbon dioksida rendah. Sekarang di sini pula, di kawasan sini dalam kapilari darah sebelah sini, oksigen rendah, karbon dioksida tinggi. Jadi bila di sini O rendah, O2 rendah, oksigen rendah, karbon dioksida tinggi, berbeza dengan sini. Bila sekarang kita lihat kepekatan oksigen dua tempat ini adalah berbeza. Ni dua benda ni adalah perbezaannya. Jadi ini di sini rendah, jadi di sini tinggi. Jadi bila ada perbezaan kepekatan, ingat bila ada perbezaan kepekatan, kawasan yang berkepekatan tinggi, objek ataupun gas yang berkepekatan tinggi akan bergerak ke kawasan yang berkepekatan rendah. Jadi di sini, bila masuk sini, darah yang masuk ke sini mempunyai oksigen rendah, karbon dioksida tinggi. Jadi di sini lebih tinggi karbon dioksida. Jadi karbon dioksida di dalam kapilari darah, CO2 dalam kapilari darah akan masuk ke dalam alveolus. Disebab kawasan sini mempunyai karbon dioksida yang rendah. Jadi karbon dioksida dalam kapilari darah akan meresap ke dalam alveolus. Sekarang ni di sini oksigen tinggi. Dalam kapilari darah oksigen rendah. Jadi yang tinggi adalah di dalam kapilari. Jadi oksigen dalam kapilari darah oksigen dalam alveolus yang tinggi akan meresap ke kawasan yang berkepekatan rendah, iaitu dalam kapilari darah. Sini oksigen tinggi, ini oksigen rendah. Jadi oksigen tinggi akan meresap ke dalam tempat yang kepekatan oksigen
rendah. Jadi itu adalah proses yang berlaku. Jadi kawasan yang berkepekatan tinggi akan bergerak ke dalam kawasan yang berkepekatan rendah. Jadi dalam kapilari darah, karbon dioksida dan tinggi, oksigen rendah. Jadi karbon dioksida akan masuk ke dalam alveolus, manakala O2 dalam alveolus akan masuk ke dalam kapilari darah. Jadi sekarang ni bila oksigen dah masuk dalam kapilari darah, bila nak keluar daripada jantung, darah yang keluar dari jantung akan mengandungi oksigen tinggi dan karbon dioksida yang rendah. Jadi ini bila dia keluar dari sini, O2 oksigen menjadi tinggi, karbon dioksida menjadi rendah. Boleh nampak tak bezaannya sini? Jadi karbon dioksida akan meresap ke dalam alveolus. Dari ini lebih tinggi, ini rendah, jadi karbon dioksida akan meresap ke dalam alveolus, dan oksigen yang tinggi dalam alveolus akan meresap ke dalam kapilari darah. Kemudian darah yang beroksigen ini kita panggil darah beroksigen. Kita panggil darah yang beroksigen akan disalurkan ke sel-sel badan. Jadi dalam sel-sel badan, ada kapilari darah juga. Jadi kapilari darah ini adalah nipis. Jadi sel darah merah ini akan membebaskan oksigen ke sel-sel badan. Jadi sel-sel badan pula, bila sampai pada sel-sel badan, dalam sel-sel badan, sebab sel-sel badan dah menggunakan oksigen, jadi oksigen dalam sel-sel badan adalah rendah. Jadi karbon dioksida dalam sel-sel badan adalah tinggi. Sekarang ni darah yang beroksigen mempunyai oksigen tinggi, karbon dioksida rendah. Jadi oksigen tinggi akan masuk ke dalam kapilari darah, dan oksigen tinggi dan kapilari darah akan masuk ke dalam sel-sel badan, dan karbon dioksida dalam sel-sel badan akan meresap ke dalam kapilari darah. Sebab ini tinggi, dia akan masuk ke tempat yang rendah. Karbon dioksida tinggi di sini, dia akan masuk ke tempat yang rendah. Jadi bila darah keluar selepas melalui sel-sel badan, asalnya dia masuk oksigen tinggi, karbon dioksida rendah. Bila dah berlaku pertukaran di sel-sel badan, darah ini menjadi darah yang tak ada oksigen, darah yang terdioksigen, yang mempunyai oksigen rendah, karbon dioksida tinggi. Jadi darah yang selepas melalui sel-sel badan, dia akan bergerak semula ke jantung. Untuk menjalankan pertukaran gas oksigen dan gas karbon dioksida. Jadi itulah yang berlaku. Ini sudah terangkan tadi. Berkaitan dengan ni. Jadi darah yang tak ada oksigen, jadi ini oksigen rendah. Darah yang tak ada oksigen, karbon dioksida tinggi, masuk melalui sini. Oksigen yang tinggi di sini akan masuk ke dalam sel-sel badan, dan karbon dioksida yang tinggi dalam kapilari darah akan masuk ke dalam alveolus. Jadi oksigen yang tinggi dalam alveolus akan masuk ke dalam kapilari darah, dan itulah yang berlaku. Jadi darah yang terdioksigen, ini yang darah tak ada oksigen warna biru ini, bila dia melalui kapilari darah, dia akan berlaku pertukaran, dan sehinggalah oksigen dalam darah tadi menjadi maksimum. Jadi dia terus ke sel-sel badan, dan itulah berlakunya pertukaran. Ini salin nota. Nota. Ini lukis. Ini lukis. Ini saya nak kamu lukis. Ini salin. Ini salin. Lukisan tak payah kamu buat. Ini lukisan ni dah cukup. Ini salin nota sahaja. Ini pun salin nota sahaja. Dan salin yang ini. Saya nak kamu salin yang ini. Ini kena salin. Dan ini juga salin. Ayat ini juga salin. Apa yang berlaku bila oksigen daripada alveolus masuk ke dalam sel-sel darah. Dalam kapilari darah ada sel-sel darah. Dalam sel darah merah ada sebatian yang berwarna merah gelap yang dikenali sebagai hemoglobin. Jadi dalam darah kita ada hemoglobin. Jadi ini warna merah, ini warna merah gelap, di warna merah gelap ini adalah hemoglobin. Hemoglobin. Jadi hemoglobin ini
bila oksigen masuk ke dalam sel darah, okey, oksigen akan bergabung dengan hemoglobin. Okey, bila dia bergabung dengan hemoglobin, dia membentuk oksihemoglobin. Okey, oksihemoglobin di mana oksihemoglobin ini merupakan sebatian yang tak stabil. Okey, yang tak stabil. Bila tak stabil, dia senang untuk terurai. Okay, dia senang untuk melepaskan kembali oksigen ni. Oksigen ni senang nak keluar daripada kain dia bergabung. Jadi bila dia tak stabil, oksigen ini lebih senang untuk berpisah dengan hemoglobin. Okay, jadi kalau hemoglobin sahaja, dia berwarna merah gelap. Okey, tapi bila dia sudah bergabung dengan oksigen, dia menjadi oksihemoglobin. Oksihemoglobin ini berwarna merah cerah. Jadi bila katakan berlaku pendarahan ataupun kemalangan dan sebagainya, kita boleh tahu darah yang keluar itu darah yang beroksigen ataupun darah yang tidak ada oksigen. Okey, darah yang beroksigen dia berwarna merah cerah. Okey, darah yang tak ada oksigen dia berwarna merah gelap. Okey. Jadi hemoglobin, okey, simbolnya Hb, okey, hemoglobin bergabung dengan oksigen membentuk oksihemoglobin. Okey, jadi hemoglobin merah gelap, okey, merah gelap, manakala oksihemoglobin berwarna merah cerah. Okey. Okey, ini salin yang tulisan ni saja. Okey, sambung salin tulisan. Okey, darah yang mengandungi oksihemoglobin diangkut dari peparu ke jantung. Okey, berlaku pertukaran di peparu. Okey, alveolar semua di peparu dan dihantar ke jantung untuk dipam ke bahagian badan yang lain. Jadi jantung ini akan membantu darah bergerak dalam badan kita. Jadi jantung dan darah tadi akan dipam ke bahagian lain dalam badan, ke sel-sel badan untuk tukarkan oksigen ini dengan sel-sel badan. Okey, ini juga saya terangkan tadi. Okey, apabila oksigen sampai kepada sel-sel badan, katakan di sini ada sel-sel badan. Okey, ada sel-sel badan di sini. Okey, dalam sel badan saya dah beritahu tadi oksigen adalah rendah, karbon dioksida adalah tinggi. Okey, jadi di sini tadi saya dah beritahu juga oksihemoglobin adalah tak stabil. Okey, dia tak stabil. Jadi bila tak stabil, oksigen ini senang untuk berpisah dengan hemoglobin. Okey, jadi ni. Okey. Okey. Okey, ini. Okey, bila sampai kepada sel-sel badan, oksigen yang melekat pada hemoglobin ini akan diuraikan ataupun akan dipisahkan daripada hemoglobin dan dihantar ke sel-sel badan. Okey, boleh? Okey ni. Oksihemoglobin akan terurai, membebaskan molekul oksigen semula, okey, dan kembali menjadi hemoglobin. Jadi bila dia dah bebaskan oksigen, dia menjadi hemoglobin lah, sebab oksigen dah tak ada. Kalau oksigen ada, namanya oksihemoglobin. Jadi bila menjadi oksigen, dia kembali ke peparu untuk mendapatkan oksigen kembali. Okey, dalam sel-sel badan, ada satu sel, ada satu sel dalam badan kita yang kita panggil mitokondria. Okey, mitokondria. Jadi mitokondria inilah yang akan menukarkan glukosa, makanan yang kita makan, glukosa kepada tenaga. Okey, jadi kita dapat tenaga, badan kita mendapat tenaga daripada makanan. Okey, daripada makanan itu selepas diserap ke dalam badan, aku dah belajar masa tingkatan 2, jadi glukosa yang diserap itu akan ditukarkan oleh mitokondria menjadi tenaga, untuk melakukan kerja. Jadi mitokondria adalah sel badan yang akan menukarkan glukosa, ini adalah glukosa, glukosa kepada ATP. ATP ini adalah tenaga. Okey, jadi apabila oksigen meresap ke dalam sel badan, jadi oksigen ini tujuannya untuk mengoksidakan glukosa. Okey, jadi glukosa dicampur dengan oksigen. Okey, oksigen akan mengoksidakan glukosa menjadi tenaga, karbon dioksida dan air.
Okey, dia akan glukosa bergabung dengan oksigen membentuk karbon dioksida, air dan tenaga. Okey, tenaga ini akan digunakan oleh badan, manakala karbon dioksida dan air akan dibebaskan dari badan kita. Okey, karbon dioksida dan air akan dibebaskan oleh badan kita. Jadi apabila glukosa dalam badan kita dibakar, dioksidakan, akan terhasilnya air dan karbon dioksida. Jadi karbon dioksida inilah yang dihasilkan oleh sel-sel badan dan perlu dihantar semula ke sel darah. Okey, dihantar semula ke sel darah. Okey, dan ke paru untuk dibebaskan ke luar. Okey, jadi ini saya nak akan bersalin. Ayat-ayat ni semua salin, ini juga salin, ini semua salin. Okey. Okey, jadi karbon dioksida yang dibebaskan akan meresap masuk ke dalam kapilari darah dan diangkut ke alveolus untuk disingkirkan semasa udara dihembus keluar. Ini juga saya dah terangkan. Jadi ini salin. Okey, salin yang ini saja, lukisan tak payah. Okey, salin yang ini saja. Sekarang kita lihat apa kepentingan adaptasi struktur alveolus. Okey, maksud kepentingan adaptasi struktur alveolus ini adalah apa ciri-ciri pada alveolus yang boleh meningkatkan kecekapan dan memaksimumkan pertukaran gas dalam badan. Okey, kita nak apa ciri-ciri alveolus yang membolehkan oksigen semaksimum mungkin dapat masuk ke dalam sel darah. Okey, dan juga karbon dioksida semaksimum mungkin dapat dikeluarkan daripada sel darah ke alveolus untuk dihembus keluar. Jadi itu terpanggil kepentingan adaptasi struktur alveolus. Okey, ini salin. Okey, ini salin. Okey, yang pertama adalah ini yang pertama. Yang pertama adalah ketebalan dinding alveolus dan dinding kapilari darah. Okey, jadi alveolus dan kapilari darah mempunyai dinding yang sangat nipis. Okey, nipis sahaja, iaitu setebal satu sel sahaja. Okey, satu sel sahaja tebal dia. Jadi sel ini adalah benda yang paling kecil dalam badan. Jadi dia sangat-sangat nipis. Jadi dia nipis, ketebalannya hanyalah satu sel sahaja. Jadi bila nipis, kadar resapan gas merendasi dinding alveolus dengan kapilari darah. Okey, jadi ini alveolus. Okey, bila alveolus, jadi ini kapilari darah. Okey, bila nipis, oksigen dan karbon dioksida itu lebih senang untuk meresap, untuk bergerak keluar dan masuk melalui alveolus dan juga kapilari darah. Okey, yang kedua adalah kelembapan dinding alveolus. Jadi dinding alveolus lembab. Okey, dia keadaannya adalah lembab, bukan kering, bukan basah, dia lembab sahaja, membenarkan gas respirasi larut. Okey, dia gas ini senang larut air dalam cecair. Jadi bila lembab, maksudnya alveolus ini mempunyai cecair, ada cecair sedikit. Jadi bila alveolus yang lembab membenarkan gas respirasi membenarkan gas respirasi melarut, dan seterusnya meresap ke dalam kapilari darah. Okey, bila dinding alveolus lembab, senang oksigen daripada alveolus bergerak ke kapilari darah dan daripada kapilari darah bergerak masuk dalam alveolus. Jadi kelembapan dinding alveolus. Yang ketiga adalah jaringan kapilari darah yang meliputi alveolus. Jadi di alveolus, jika kita lihat di sekeliling alveolus ini ada banyak kapilari darah. Jadi bila banyak kapilari darah, lebih banyak sel-sel darah yang akan menghampiri alveolus. Jadi kadar pertukaran gas antara alveolus dengan kapilari darah adalah tinggi. Okey, jadi lebih banyak gas oksigen akan diserap ke dalam kapilari darah dan lebih banyak gas karbon dioksida akan diserap semula ke alveolus. Okey, jaringan kapilari darah yang banyak. Okey, mempunyai banyak jaringan kapilari darah yang meliputi alveolus. Yang keempat adalah luas permukaan alveolus. Okey, alveolus ini dia kecil. Okey, bila dia kecil, dia banyak. Okey, kecil dan banyak. Luas permukaan yang di luar ini, luas permukaannya menjadi besar. Okey, luas
yang besar. Jadi bila luas permukaan besar, kapilari darah juga lebih banyak dapat berada bersama alveolus dan lebih banyak gas akan bertukar. Jadi kalau katakan luas permukaan yang ini, kita kira di luar ini sahaja, ini saja kan. Tapi kalau banyak-banyak, ada banyak-banyak yang kecil, tapi saiz yang sama. Sekarang ni saiz yang sama tapi dalam bentuk bulatan-bulatan kecil. Luas permukaan, ini lebih banyak berbanding yang ini. Kita panggil luas permukaan alveolus. Jadi bila kecil, luas permukaannya banyak berbanding dengan satu yang besar macam ni. Jadi kalau kita katakan nak balut, ini balut perlu kertas yang sedikit, tapi nak balut satu-satu ini memerlukan kertas yang banyak. Jadi luas permukaan alveolus yang tinggi, paru mempunyai berjuta-juta alveolus, jadi dia ada permukaan yang besar. Jadi ini juga membantu lebih banyak kapilari darah untuk meliputi alveolus dan lebih banyak pertukaran gas akan berlaku. Selain daripada tu, selain daripada struktur alveolus, faktor yang membantu pertukaran adalah kepekatan gas dalam kapilari darah. Jadi bila ada perbezaan, ini saya dah terangkan tadi, bila ada perbezaan, di sini oksigen tinggi dalam alveolus, oksigen tinggi dalam kapilari darah, oksigen rendah. Jadi oksigen bila ada perbezaan kepekatan, kadar resapan juga akan jadi tinggi. Jadi oksigen yang tinggi di sini akan meresap ke dalam dalam kapilari darah. Jadi karbon dioksida yang tinggi dalam kapilari darah akan meresap ke alveolus. Jadi semakin tinggi perbezaan, semakin tinggi kadar resapan. Jadi bila tinggi, kamu anggap seperti tempat tinggi. Bila kepekatan tinggi ini kamu berada di tempat yang tinggi. Kepekatan rendah kamu berada di katakan ketinggian yang rendah. Jadi katakan kalau ada landasan, daripada tempat tinggi ke tempat yang rendah. Bila ketinggian itu sangat ketinggian itu berbeza banyak, jadi kalau kita kamu meluncur ke bawah, kamu akan jadi lebih laju, makin lama lebih laju. Jadi itulah kita boleh andaikan kepekatan yang tinggi, lebih banyak perbezaan kepekatan, lebih cepat, lebih tinggi kadar resapan. Kalau ketinggiannya tak jauh beza, jadi kamu meluncur pun tak laju. Itu dia punya analogi. Jadi semakin besar perbezaan kepekatan gas, semakin tinggi kadar resapan. Ketinggian yang kawasan yang sangat tinggi dengan kawasan yang rendah sedikit, mana lebih laju. Jadi itu adalah dia punya analogi. Semakin tinggi perbezaan kepekatan, semakin tinggi kadar resapan. Sama dengan analogi, semakin tinggi kamu berada, semakin lajulah kamu akan bergerak. Jadi itu sahaja.